بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فنوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع لفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله بشكر كتاب بعد الله سبحانه وتعالى kerana dengan limpah kurnia-Nya kita masih diberi kesempatan masa untuk bersama-sama pada pagi ini meneruskan sesi bacaan kitab At-Taqriratus Sadidah fi Al-Masaili Al-Mufidati karangan Guru Mulia Al-Habib Hasan Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Al-Kaf hafizahullahu taala wa nafa'ana bihi fid daraini amin. Jadi insya-Allah pada pagi yang berbahagia ini kita akan membaca muka surat 143 Mi'ah 43 bab tayammum, bab yang barulah bab at-tayammum. Jadi kita baca ta'riful tayammum lughatan al-qasdu wa minhu qawlu sya'iri tayammamtukum lamma faqadtu ulil nuha wa man lam yajid ma an tayammama biturbi. Jadi pengertian tayammum pada sudut bahasa ialah al-qasdu. Al-qasdu maknanya menghendaki, menuju. Tak tayammam tu zaidan, maknanya aku menuju, menghendaki zaid. Disebut dalam sebuah syair, tayammam tukum, maknanya aku menuju dan aku nak kepada kamu semua ni. Lama faqad tu ulin nuha, bila mana aku hilang orang-orang yang baik. Wa man lam yajid ma'an, barang siapa yang tidak mendapati air, maka tayammam biturbi, dia hendaklah bertayamum dengan tanah. Nah, jadi dalam syair ini menunjukkan tayamum tukum bermakna qasad tukum, arad tukum. Boleh? Jadi at-tayamumu lughatan al-qasdu. Naam. Wa syara'an isalu turab ila al-wajhi wal-yadaini min ayyi makanin bi niyyatin makhsusah. Pada sudut syara' at-tayamum bermakna isal, perbuatan kita menyampaikan debu tanah ke muka dan juga kedua tangan hingga ke siku min ayyi makan. Tak kisahlah kita ambil debu itu daripada tempat apa pun, daripada tanah, daripada dinding. Bini yatim maksusah, dengan niat yang khusus. Yang akan datang perbincangan tentang niat, syarat-syarat tayamum, syarat sah ataupun sebab-sebab tayamum insya-Allah taala. Kemudian Maulana Al-Syeikh hafizahullahu taala berpindah menceritakan tentang ahkam tayammum. Hukum hakam tayammum arba'atun, ada empat. Yang pertama wajibun, adakala wajib kita bertayammum. Dengan makna tak bertayammum mengundang dosa. Idza khafa al-halak min al-isti'mal al-ma' wa idza faqada al-ma'a hissan. Dua keadaan. Pertama, kalau kita bimbang guna air menyebabkan kematian, maka wajib kita guna debu. Boleh? Yang kedua, kalau tiada air, cari-cari air tak jumpa-jumpa, maka wajib ketika itu kita solat. Nak solat kena bersuci. Nak berwuduk tak ada air, maka wajib guna debu. Tayammum lah. Yang kedua, mubah. Harus kita bertayammum. Iza kana qadiran ala al-wudu' wa ala isti'malil ma'i bishira'ih. Bila mana seseorang tu mampu beruduk dan mampu beli air, ada pitih lah maknanya, dan mampu guna air. Walakin wajadahu yuba'u bi aksara min samanil misli. Cumanya dia dapati air ketika itu dijual lebih daripada harga sepadan. Tak, contohlah air satu botol besar ni RM1, contohlah. Tak, jadi kawasan tu ataupun tempat yang berdekatan dengan rumah dia tu ataupun kedai yang dijumpa tu jual sampai RM2.50, RM3, maka dah luar daripada harga sepadan, harga yang standard orang jual kawasan tu.
di tempat itu dan di masa itu. RM1. Kawan tu jual sampai RM3, RM4. Maka ketika itu harus dia bertayamum. Harus dia bertayamum. Kalau dia nak beli juga air tu dengan harga RM4-RM5 tu, tak ada masalah. Boleh. Nah. Wa kadzalika idza kana al-ma'u mafqudan awwal al-waqt wa 'alima aw ghalaba 'ala dhanni wujuduhu fi akhir al-waqt. Begitu juga kalau seseorang itu begitu juga kalau air itu tak ada pada awal waktu. Jadi masuk waktu zuhur air tak ada. Tapi seseorang tu yakin ataupun ghalib dhan, sangkaan kuat dia akhir waktu nanti ada air. Jadi ketika itu harus untuk dia bertayamum dan solat di awal waktu. Tak wajib dia tunggu di akhir waktu untuk berwuduk dengan air. Tak wajib. Faham tak? Jadi kalau seseorang tu yakin air akan ada pada akhir waktu ataupun ghalabatu dhan, berat sangkaannya akhir air akan ada pada akhir waktu, kita sebut dia diharuskan untuk bertayamum pada awal waktu dan terus solat. Kalau dia tunggu pun tidak ada masalah. Sebab dia akan solat dalam waktu juga, tidak menyebabkan keluar waktu. Jadi tidak ada masalah lah. Kama qala sahibu safwati zubat tayammumul muhdithi aw man ajnaba yubahu fi halin wa halin wajaba. Yang ketiga makruh. Bila makruh bertayammum, i'adatu tayammum, bila kita ulang tayammum. Jadi kita ada tajdidul wudu. Bila kita dah berwudu sembahyang duha dua rakaat, nak sembahyang pula tu sunat berwudu. Kita berwuduk sembahyang zuhur. Lepas tu nak sembahyang ba'diyah tu sunat kita berwuduk baru sebelum batal wuduk yang pertama. Sunat tajdid. Ala kulli hal, untuk tayamum tidak disunatkan tajdid. Ha? Maknanya lepas kita guna tayamum tu untuk solat fardu, nak solat sunat terus sembahyang aje. Tak perlu nak tayamum kali kedua, kali ketiga, hukumnya makruh. Yang keempat, haram as-sihah at-tayamumu bi turabin maghsub. Haram. Haram ada dua. Pertama, haram dan sah. Contoh, seseorang tu bertayamum dengan tanah ataupun debu yang dicuri. Tak. Yang kedua, haram dan juga tidak sah. Iza kana al-ma'u mawjudan biduni mani'in. Kalau badannya sehat, boleh guna air. Tak. Tapi pergi bantai tayamum. Maka tayamum tu kita sebut perbuatan itu haram. Haram ni sebab dia buat ibadah yang fasidah. Dalam Islam, kita tak boleh buat satu ibadah yang fasidah. At-talabus bi'ibadatin fasidatin haram. Faham tak? Jadi apa sebab tayamum? Tak ada sebab. Haram. Macam kita berwuduk dengan air milo. Mana boleh nak berwuduk dengan air mutlak? Tak. Jadi bila berwuduk dengan air milo atau membuat perkara-perkara lain yang tidak ada dalam syarak, hukumnya diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang tu tidak ada sebarang penghalang untuk berwuduk, tak, kemudian dia berpindah kepada tayamum, maka hukumnya diharamkan syarak. Kemudian syekh menyebut wa tayammumu yaqumu maqamal wudu' fil hadatsil asghari wa yaqumu kadzalika maqamal ghusli fil hadatsil akbar. Tayammum ni ganti kepada dua perkara. Pertama, dia ganti kepada hadas kecil, dia ganti kepada wuduk. Yang kedua, dia ganti kepada mandi wajib dalam hadas besar. Jadi kalau seseorang tu nak salat, wuduk tak ada, tayamum, ataupun badan berjunub, keluar air mani, bersetubuh dan sebagainya, nak mandi wajib, air tak ada, maka bertayamum. Boleh. Cumanya di sana ada perbezaan antara tayamum yang mengganti wuduk dan juga tayamum yang mengganti mandi. Iaitu الفرق بين التيممين التيمم عن الحدث الأصغر يبطله ما أبطل الوضوء. Bila kita bertayamum sebab nak ganti wudu, maka setiap perkara yang membatalkan wudu membatalkan tayamum tersebut. Tak ada air, nak sembahyang kena wudu. Tak. Cuma sebab air tak ada, kita bertayamum lah. Okey, tayamum. Bila bertayamum terkentut, batal tayamum. Ataupun apa nama, sentuh perempuan, batal tayamum. Sentuh kemaluan, batal tayamum. Ataupun tidur, batal tayamum. Okey, itu tayamum anil hadathil asghar. Yang kedua, tayamum anil hadathil akbar la yubtiluhu ma abtalal wudu' wa innama yubtiluhu ru'yatul ma'a ma'al qudrah ala isti'amali.
Adapun seseorang yang bertayamum untuk ganti hadas besar, maka kita sebut tayamum tersebut tidak batal oleh perkara-perkara yang membatalkan wuduk. Ha, cerita dia gini. Kawan ni sekarang ni bangun-bangun dalam keadaan berhadas besar. Faham tak? Kena mandilah nak sembahyang. Air tak ada. Dia pun tayamum. Okay, lepas tayamum tu tak. Dia terkentut. Dia terkentut. Maka tayamum dia batal tak? Ha? Tayamum dia batal nisbah kepada wuduk, tapi tidak batal nisbah kepada mandi wajib. Maksudnya apa? Perkara-perkara yang perlu kepada wuduk dia tak boleh buat. Sembahyang perlu kepada wuduk dia tak boleh buat. Sentuh Quran perlu kepada wuduk dia tak boleh buat. Tawaf perlu kepada wuduk dia tak boleh buat. Tapi perkara-perkara yang perlu kepada mandi dan tak perlu kepada wuduk, dia kekal boleh buat. Maknanya dia masih boleh baca Quran. Sebab baca Quran tak perlu kepada wuduk. Dia masih boleh masuk masjid. Sebab masuk masjid tak perlu kepada wuduk. Dia masih boleh buat perkara-perkara lain lah. Faham tu? Tu. Jadi bila seseorang tu bertayamum untuk mengangkat hadas besar ataupun untuk hadas besar, maka kita sebut setiap perkara yang membatalkan wuduk, membatalkan tayamum dia tapi nisbah kepada wuduk sahaja. Faham tak? Bila dah terkentut nak sembahyang tak boleh, nak tawaf tak boleh, sebab benda-benda ni nak buat kena ada wuduk. Sedangkan tayamum dia dah batal. Tapi dalam masa yang sama, perkara-perkara yang tak perlu pada wuduk ni dia masih boleh buat, iaitu baca Quran, masuk masjid dan sebagainya. Kemudian Syekh sebut, wa inna ma yubtiluhu ru'yatul ma' ma'al qudrah ala isti'malih. Dan adapun membatalkan wuduk, membatalkan tayamum anil hadas al akbar itu ialah melihat air dalam masa yang sama dia ada kemampuan untuk guna air. Jadi seseorang tu bertayamum ganti kepada mandi, selepas tu dia nampak air, jumpa air. Tak, dalam masa yang sama badan dia sihat boleh guna air. Ketika itu tayamum tu batal secara total. Maknanya sekarang ni dia tak boleh nak sentuh Quran, nak masuk masjid, nak baca Quran, nak solat, nak tawaf, semua tak boleh. Sebab apa? Dia dah ada kemampuan untuk angkat hadas menggunakan asal, iaitu air. Naam. Selesai. Muka surat berikutnya 144. Asbabut tayammum, sebab-sebab tayammum. Maknanya sebab-sebab yang mengharuskan seseorang tu berpindah daripada air untuk berwuduk ataupun daripada air untuk mandi wajib kepada menggunakan debu. Ha? Untuk tayammum lah. Saya sebut salah satu ada tiga. Salah satu ada tiga. Kat bawah tu dalam ta'liq disebut waqala ba'duhum sab'atun nadhamaha fi qawli. Sebagai ulama sebut tujuh. Dan tujuh tu sebenarnya kembali kepada tiga ni jugalah sebenarnya. Alah kulihat kita baca kat bawah tu. Ya sa'ili asbab hilli tayammumi tayammumin hiya sab'atun bisama'iha tartahu faqdun wa khawfun hajatun idlaluhu maradun yashukku jabiratun wa jirahu. Jadi yang pertama, sebab kepada kita harus bertayamum ialah faqdul ma', tak ada air. Ni saya baca laju je ni sebab syarahan yang lebih panjang lepas ni ke atas. Al-khawfu min isti'malihi limani'in kasabu'. Ha? Takut daripada guna air disebabkan ada penghalang. Contoh sabuk, binatang buas. Ni kita, ni singa 15 ekor, belakang tu air. Faham tak? Ha, jadi air ada. Tapi nak dapatkan tu kena syahid dululah. Tak. Ha, jadi itu penyebab kepada kita boleh berpindah kepada tayamum. Ketiga, al-ihtiyaju ilaihi li'atashin aw lighairih. Perlu kepada air sebab kita dahaga. Ha? Ataupun nak masak, masak nasi. Mana boleh tak ada air? Dah. Ha tu. Yang keempat, idlalu mahalil ma'. Lupa. Ha, idlal ni apa? Dalal ni sesat. Mana idlal sini, mana lupa kat mana letak air. Al-maradul ladhi yukhafu minhul mahzur. Sakit yang dibimbangi kalau guna air juga menyebabkan mahzur tayammum yang kita akan bincang nanti. Yang keenam, idza kanat ala udhuhi jabiratun tamna'u usul al-ma'. Bila ada kat badan dia tu plaster ataupun kita sebut sebagai bandage, simen dan sebagainya yang menghalang daripada sampainya air ke kawasan tu. Ha? Dan memang dia tak boleh kena air lah.
Kalau kena air menyebabkan mudarat, boleh berpindah. Atau pembahasan ini kita akan bahas nanti. Yang ketujuh, idza kana ala udhuhi juruhun yata'adharu bihi wusulul ma' ilaih. Kat badan dia ada luka, tapi luka tu tak ditutup oleh pembalut, tapi luka tu tak ada kena air, maka boleh berpindah kepada tayammum. Itu rekas yang terperinci kita nak bincang sekarang. Jadi balik ke atas, asbab tayammumi salah satun, ada tiga. Yang pertama, faqdul ma', tidak ada air. Yang kedua, wal maradu, sakit. Yang ketiga, wal ihtiyaju ilaihi, mana perlu kepada air. Li'atashi hayawanil muhtaram, untuk bagi minum dan bagi makanlah kepada binatang yang mulia. Binatang yang mulia pada sudut syarak, hayawan ni maknanya benda hidup lah, bukan mesti binatang, haiwan, binatang tak. Hayawan dalam bahasa Arab maknanya dhu hayah, satu benda yang ada nyawa. Okay, yang pertama dulu ialah faqdul ma', tidak ada air. Ay al-ajuzu an isti'malil ma' imma li faqdihi hissan aw li faqdihi syar'an. Makna tidak ada air kat sini yang menyebabkan kita boleh berpindah daripada wuduk kepada tayammum ialah al-ajuzu an isti'malil ma', tidak mampu guna air. Tidak mampu guna air. Tak mampu guna air dua, sama ada disebabkan air tak ada, tak ada sungguh, dipanggil sebagai al-faqdul hissi, cari-cari tak jumpa. Ataupun ada air cuma tak boleh guna. Faham tak? Sebab sakit dan sebagainya yang akan datang. Jadi yang pertama ialah al-faqdul hissi, bi alla yajid al-ma' bil kulliyah ba'da al-bahsi anhu. Al-faqdul hissi maknanya ialah tak ada air sungguh. Cari bawah katil tak ada, dekat apa nama, kereta pun tak ada, dekat dapur tak ada, dekat bilik air tak ada, sekitar kita pun tak ada. Tak. Nanti kita akan bincang marahil al-bahs anil ma'. Bila tak ada tu, maka tak ada lah. Bolehlah berpindah kepada debu untuk tayammum. Yang kedua ialah al-faqdu syar'i, airnya ada, cuma syarak iktibar seolah-olah air tiada, yang menyebabkan dia boleh berpindah menggunakan debu untuk bertayammum. Boleh. Apa gambarannya? Ada empat saya sebut sini. Ka'an wajadal ma'a walaki yahtaju ilaihi li'atshi hayawanil muhtaram. Air ada, tak, cuma dia perlukan air tersebut untuk memberi minum kepada anak dia, bini dia, binatang ternak dia. Contoh, diberitahu oleh pihak kerajaan, pihak berwajib, air di kawasan kita ni insyaAllah sebulan tak ada. Jadi kita dengan penuh gelepar je dicari air. Tak, tong ni kita penuhkan, tong drum ni kita penuhkan, tangki kita penuhkan. Malah setiap bekas yang kita ada kat rumah tu kita akan penuhkan untuk prepare sebulan akan datang tak ada air. Tak. Jadi sekarang ni dalam tempoh sehari-dua ni air berlambuk lagi lah dalam tong, dalam tu. Tak. Cuma kalau kita guna sekarang ni untuk wuduk, untuk mandi wajib, menyebabkan mungkin pada minggu ketiga tu air dah tak ada dah kat rumah kita. Jadi mana boleh kita hidup seminggu tak minum air? Mana? Jadi walaupun air masih ada, kita terus boleh berpindah menggunakan debu. Air banyak ni keliling ni, dalam tangki pun penuh lagi, tapi preparation untuk akan datang, untuk kita guna, untuk minum kita, binatang ternak dan sebagainya. Boleh. Nah, yang kedua, jadi syariah nak jaga ruh lah, nak jaga ruh, ruh manusia, ruh binatang. Yang kedua, awajadahu yuba' bi aksara min samanil misli, ataupun ada air tapi dijual lebih daripada harga sepadan. Samanul misli diterjemah dengan harga sepadan, mana harga yang dijual ketika itu, di tempat itu, pada zaman itu. Biasanya orang jual air dalam sebotol 1 liter tu, contoh kita sebut RM2. Dan tiba-tiba dia jumpa yang harga RM4, RM5. Tak. Maka ketika itu lebih daripada samanul misli. Jadi syarak iktibar seolah-olah air tak ada, dia boleh bertayamu. Lepas tu kalau nak beli juga, ustaz belilah, beza RM2-3 tak ada masalah. Kalau ada duit belilah. Cuma sudut syarak tu kata boleh untuk kamu berpindah kepada tayamu bila harga tu dah lebih daripada harga standard, harga sepadan. Nombor tiga, awajadahu wa kana bainahu wa bainal ma'i mani'un kasabuk. Macam kita sebut tadi lah, ada air, cuma antara dia dengan air tu, dengan sungai tu, tengah tu, tak. Seolah-olah sungai tu dikawal oleh buaya dalam tu, ataupun singa,
beruk, binatang-binatang buah lah. Nah, yang menyebabkan kalau kita pergi juga, pisah juga pergi tu maknanya sengaja cari pasal lah. Ha, menyebabkan bahaya pada tubuh badan, nyawa dan sebagainya. Ketika itu kita sebut air itu seolah-olah tiada, walaupun depan tu sungai penuh air. Kita boleh bertayamum. Nombor 4, awajadahu walakin khafal marada min isti'malih. Ataupun dia dapati air, cuma dia takut guna air. Ha, boleh. Takut guna air sebab sakit tu, lepas ni Syekh akan sebut. Jadi tu yang pertama. Sebab pertama yang mengharuskan kita boleh berpindah daripada menggunakan air, kemudian berpindah kepada apa? Debu, ialah faqdul ma', tidak ada air. Yang kedua ialah al-marad, sakit. Wa ahkamut tayammumi halal maradi thalathatun. Dan hukum hakam tayammum bila mana kita sakit ada tiga. Pertama, wajibun, wajib kita bertayammum bila mana kita sakit. Bila tu? Idza kana yakhaful halak min isti'malil ma'. Ada macam berulang dengan yang mula-mula tadi kan. Bila mana seseorang tu bimbang binasa mati kalau guna air, maka wajib dia berpindah kepada tayammum. Nombor 2, mubah, harus. Idza kana yakhafu mahdhurat tayammum, mahdhurat tayammum. Dia ada tiga istilah sini. Boleh sebut mahdhu bidza, mahdhurat tayammum, ataupun mahdhu bidza, mahdhurat tayammum, ataupun mubihut tayammum. Bila berlaku perkara-perkara ni, maka seseorang tu boleh berpindah kepada tayammum. Apa dia, seseorang tu bimbang dia ada sakit. Kalau dia guna air, dia bimbang menyebabkan wahwa ziyadatul marad, sakit tu makin bertambah. Au butu syifa, makin lambat sembuh. Tak, maknanya guna air tak guna air, level sakit sama, cuma makin lambat sembuh. Yang ketiga, hudutsu syai'in fahishin fi 'udwin zahir. Kalau guna air menyebabkan kesan buruk pada anggota yang zahir. Anggota zahir ni muka, macam tangan ni sikit. Faham tak? Itu anggota yang zahir. Jadi contohlah, ada luka sini, luka agak teruk. Kalau guna air menyebabkan kesan buruk. Kesan buruk tu contoh kalau kita putih hitam dalam bentuk mini leaf gitu. Faham tak? Macam ni. Ataupun kita hitam tiba-tiba putih, leaf. Kesan tu, kesan buruk tu lah. Faham tak? Jadi ketika itu kita boleh berpindah kepada tayammum. Boleh? Ha, begitu juga kalau asalnya tembam tiba-tiba jadi kering kat sini sebab guna air. Tak, ataupun kering tiba-tiba jadi sini ada daging pula dah, ataupun tumbuh. Sini mana-mana ada macam biasa, sini tu jadi kembang. Alah, kuliah itu kita sebut terzahirnya ataupun berlakunya kesan buruk pada anggota yang zahir. Bila sebut kesan buruk, kalau kesan tu sikit sangat, guna air menyebabkan sikit je, kecil hitam, itu tak ada masalah, wajib guna air. Ataupun kesan buruk cuma pada anggota yang batin kat perut. Kalau guna air menyebabkan bulat hitam, kita orang putih hitam sini lah, itu wajib juga guna air. Faham tu? Jadi hudutsu syai'in fahishin, menyebabkan kesan buruk pada anggota yang zahir. Au faqdu manfaati udwin, ataupun hilangnya manfaat anggota badan. Contoh tangan, manfaatnya apa? Nak ambil barang, nak letak barang, nak menampak orang, contoh. Tak. Ha, jadi kalau guna air menyebabkan tangan ni hilang manfaat, stroke selalu kalau guna air. Tak. Ha, dia punya manfaat tu terbatal. Maka kita boleh berpindah daripada air kepada debu. Faham tak? Jadi itu hukumnya harus kalau sakit, dan kalau kita bimbang menggunakan air menyebabkan sakit kita makin lambat sembuh, ataupun bertambah sakit, ataupun menyebabkan kesan buruk pada anggota yang zahir, ataupun hilang manfaat anggota badan. Tak, itu kita sebut harus, tak wajib. Manakala orang tu nak buruk juga, yang menyebabkan sakit itu lambat sembuh, ala masalah. Ataupun menyebabkan sakit lebih sikit sebab kena air, tak ada masalah. Cuma harus, syarat masih benarkan kamu menggunakan debu. Okey. Yang ketiga, haram. Haram kita bertayamum kalau kita sakit. Bila? Idza kana al-maradu khafifan la yadurruhu istimalul ma'. Kalau sakit tu sakit ringan,
Yang mana kalau kita guna air tidak memberi sebarang mudarat. Ha? Ha, maka ketika itu tak boleh berpindah menggunakan debu. Contoh ada bisul sikit ataupun ada orang panggil jerawat. Jerawat dia kalau picit, kalau kena air dia rasa pedih lah sikit. Sikit je. Tak, ha, kawan dia guna debu dah. Kes apa? Kes jerawat kecil tu. Yang tu haram. Ha, tak boleh. Dia kekal kena guna air ataupun luka sikit. Terkena pisah ke, tertoreh sikit je. Kan banyak sikit. Lain kalau besar, sikit. Yang tu, kalau guna air pun tidak menyebabkan mudarat. Semacam yang tadi. Tak. Maka dia tak boleh guna debu. Dia kena guna air. Kemudian ada satu masalah Syekh bawa. Masalah ni bincang pasal kalau kita syak, kita sakit. Tapi sakit kita tu, kita syak. Adakah kalau aku guna air menyebabkan mudarat-mudarat tadi makin lambat sembuh, menyebabkan kesemburuk pada anggota yang zahir ataupun hilang manfaat anggota badan tersebut, ataupun tidak menyebabkan mudarat tersebut? Faham tak? Tu kita syak. Bila syak, boleh tak terus kita bertayamum? Ataupun kena kita tanya doktor dulu sepatah. Doktor pakar lah, yang siqah. Maka berlaku khilaf antara Imam Ibnu Hajar dan juga Imam Ramli. Kita baca mas'alatun idza kana fihi maradun walakin syakka hal yadurruhu al-ma'u am la fa hal yajuzu lahu tayammum. Sakit lepas tu syak, kalau guna air ni menyebabkan mudarat tak? Maka di sisi Imam Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar membenarkan untuk kita tayammum. Alhamdulillah. Adapun Imam Ramli kata la yajuzu lahu tayammum. Imam Ramli kata tak boleh tayammum. Fala budda indahu min ikhbari tabibin thiqah. Di sisi Imam Ramli, nak tak nak mesti dapatkan perkhabaran seorang doktor yang dipercayai. Kena pergi klinik dulu tanya sepatah. Ni sakit lagu ni doktor, kalau aku letak air warna gamuk. Ah ha, doktor tu kata eh sikit lagi ni kesan buruk sini ni. Awak ni putih. Nanti bila dah sembuh balik dia jadi hitam kawasan tu. Tak comel lah. Terutama awak ni perempuan contoh. Tak. Ha, jadi ketika itu barulah boleh bertayamum. Ala kulli hal, Imam Ibnu Hajar sebut kalau kita syak dalam situasi tadi tu masih kita boleh bertayamum. Nah. Selesai dua. Yang ketiga, sebab yang mengharuskan kita boleh bertayamum ialah al-ihtiyaju ilaihi li'atashi hayawanil muhtaram. Perlu kepada air untuk kita bagi minum. Ha, kepada hayawan yang muhtaram. Bagi minum ni bukan semata minum lah. Macam saya sebut tadi, nak masak. Tak, contoh kita nak masak nasi, kena guna air. Tak, kalau tak guna air tak jadi nasi lah. Tak jadi beras gitu je. Mana boleh makan. Begitu juga orang Arab nak buat roti, perlu air. Jadi kalau perlu kepada air untuk makan minum kita, walaupun fil mustaqbal, fil ma'al, tak. Maka kita boleh berpindah kepada menggunakan debu. Jadi saya sebut al-ihtiyaju ilaihi li'atashi hayawanin muhtaram. Perlu kepada air untuk bagi minum kepada binatang yang mulia. Binatang yang mulia ialah allazi yahrumu qatluh. Binatang yang haram kita bunuh. Itu binatang yang mulia. Banyaklah binatang yang mulia ni. Nak tahu binatang yang tak yang mulia, kita sebut binatang yang tak mulia. Selain daripada itu semua mulia. Apa binatang yang tidak mulia? Wal hayawanu ghairul muhtarami huwal ladzi yajuzu qatluhu wa huwa sittah. Binatang yang tidak mulia ada 6, iaitu binatang yang harus kita bunuh. Yang pertama tarikus salah, orang yang meninggalkan sembahyang. Idza tarakaha juhudan aw kasala. Kalau dia tinggal secara juhud, juhud ni maknanya dia mengingkari kewajipan salat, jadi kafir lah. Ataupun malas. Tak. Jadi kalau dia tinggal kerana juhud, dia murtad, maka akan dihudud sebab dia murtad. Kalau tinggal sebab malas, tak jadi murtad, cuma kekal di hudud. Hudud meninggalkan solat ni ialah dipancung. Boleh. Okey, cumanya nak dikatakan tarikus solat ni dari syarat-syarat lah. Antaranya ialah mesti diperintahkan dulu oleh imam. Mana dia tinggal solat, pemimpin mari ataupun wakil pemimpin suruh semayang. Tak semayang juga. Maka ketika itu kalau dia tinggal contoh zuhur, dia tak semayang, sampailah masuk waktu maghrib,
Kalau hak jadi jamak tu kena zuhur tak semayang, zuhur tu tak semayang juga dalam waktu asar sampai masuk maghrib. Tak, dia tak semayang lah waktu uzur bagi solat zuhur, waktu tu barulah dianggap sebagai orang yang meninggalkan solat. Cukup syarat yang lain sebenarnya layak dipancung tu. Faham tak? Tu. Cuma kerja pancung ni bukan kerja kita lah. Jangan tiba-tiba ambil anak sendiri bismillah masya-Allah. Tak, sembelih seorang, esok seorang pula. Bukan, ni pihak yang bertanggungjawab ialah pihak kerajaan. Yang kedua azzanil muhsan. Yang kedua ialah azzanil muhsan. Siapa azzanil muhsan? Iaitu mereka yang allazi wati'a fi nikahin sahih thumma zana. Mereka yang bersetubuh pada nikah yang sahih, yang sah, kemudian dia berzina, dipanggil sebagai zanil muhsan. Maknanya penuh rasa dah persetubuhan dengan cara yang halal, dengan cara yang haram juga. Itu zanil muhsan. Ini tidak mulia. Maksud tidak mulia kat sini gini. Kalau puak ni mari dalam keadaan tengah dahaga sangat, kita nak buduk. Jadi kita kena bagi air kat dia ke, atau kita buduk je biar dia mampu. Hukum syarak boleh biarkan dia mati sebab dia ghairu muhtaram, tidak mulia. Kau, awak punya kesian nak bagi tu, awak punya pasal lah. Cuma syarak mengatakan boleh kamu beruduk tak, dan kamu biarkan dia mati. Tak perlu kita tayamum, air yang kita nak buat buduk tu kita bagi dia, tak, biarkan sahaja dia mati sebab dia ghairu muhtaram, tidak mulia di sisi Allah Ta'ala. Yang ketiga al-kafir al-harbi, kafir harbi iaitu allazi la zimmata wala ahda wala amana lahum al-muslimin. Kafir harbi iaitu kafir yang tidak ada zimmah baginya dan tidak ada perjanjian dan tidak ada keamanan baginya bersama-sama orang Islam. Kafir harbi. Faham tak? Kalau kafir mu'amman, kafir yang boleh jadi dia harbi asalnya. Tak. Contoh puak-puak Israel ni bila masuk Malaysia diamankan oleh kerajaan Malaysia untuk urusan bisnes, untuk urusan pembincangan ataupun suluh dan sebagainya, maka tu mu'amman, tak boleh kita bunuh, dan dia tu kita sebut sebagai apa? Muhtaram. Muhtaram. Begitu juga kafir yang ada al-ahd, perjanjian dengan kita. Begitu kafir zimmi. Jadi kafir habilah kafir yang memusuhi Islam secara jelas. Contohnya di Palestin, Zionis. Nah, tu pagi petang siang malam kerjanya nak menghancurkan bumi umat Islam Palestin. Jadi puak-puak tu kita panggil kafir harbi. Kalau dia mari dahaga nak air, kita biar dia mampu ya. Lagi syukur alhamdulillah kita apa berwuduk. Oh ni kalau viral ni disebut ekstrim eh. Ikut gila tak. Nombor empat al-murtad, wahuwa alladhi qata'al islam bi niyatin aw qawlin aw fi'lin. Yang keempat ialah murtad. Orang murtad ialah orang yang memutuskan agama Islam dengan niat ataupun dengan kata-kata ataupun dengan perbuatan. Sembah berhala, kau pula menghina Nabi, menghina Allah Subhanahu Wa Taala. Niat tu niatlah. Kalau aku berjaya SPM ni dapat 7A, aku berazam nak jadi kafir sebagai contoh. Bila ada sahaja keazaman nak jadi kafir, lele tu juga jadi kafir. Dia tak tunggu berjaya SPM ke ataupun dapat-dapat anak ke, tak. Semata-mata ada keazaman nak jadi kafir, waktu tu juga dihukum sebagai kafir. Ha? Sebab Islam ni dia tak boleh syak walaupun sikit tak boleh. Mesti yakin 100%. Jadi murtad juga manusia yang ghairul muhtaram. Nombor 5 al-kalbul aqur, wa huwa allazi fihi idza, iaitu anjing yang gila lah. Anjing yang menyakiti kita sama ada dengan suara ataupun dengan gigitan dan sebagainya. Yang keenam al-khinzir, babi. Li'annahu aswa'u halan minal kalbi, kerana dia lebih jelek daripada anjing. Jadi enam benda ni ataupun enam perkara ni kita sebut sebagai binatang yang tidak mulia, harus dibunuh. Kalau binatang-binatang ni datang kepada kita nak air, tak? Maka kita boleh biarkan mereka mati dan kita boleh bertayamum. Berbeza kalau yang datang tu orang yang muhtaram, ayah kita, mak kita, anak beranak kita. Ketika itu haram kita berwuduk dengan air. Kalau siapa menyebabkan orang yang muhtaram tu mati, malah air tu wajib kita bagi kepada mak kita, kepada adik kita, kepada isteri kita untuk minum, untuk menjaga roh. Dan kita wajib pula ketika itu bertayamum. Nah, faham tak? Ya Allah. Kemudian kita berpindah kepada marahilul bahsi anil ma. Martabat mencari air ada empat.
martabat mencari air ada 4. Untuk lebih terperinci boleh rujuk kitab Mu'nisul Jalis. Yang tu Syekh lebih tafsilkanlah. Kat sini secara ringkasnya ialah yang pertama al-bahthu fi rahlihi idza kana musafiran ka sayyaratihi fa idza lam yajid fa yabhathu fi rufqatihi. Level pertama dalam cari air, sebab apa dibincangkan level ni? Sebabnya ialah bila level ni semua dah dibuat, kemudian tak ada juga air, barulah kita hukum dia tu tak ada air, baru dia boleh bertayamum. Sekarang ni air ada. Tak, tiba-tiba kita dapat maklumat tak ada air. Kena dihukumkan tiada air secara pasti, mesti kita buat proses ni. Bila dah pasti tak ada air, barulah kita boleh bertayamum. Yang pertama ialah al-bahthu fi rahlihi idza kana musafiran. Kita kena cari air dekat rahl. Rahl ni maknanya kereta kita, rumah kita. Tak. Jadi kalau musafir, cari dekat kereta, dekat bonet, dekat bawah tempat duduk, dalam dashboard. Tak. Fa idza lam yajid, kalau kat rumah, cari dekat tandas. Dekat bawah tabletop ke, ataupun dekat Allahumma sallallahu alaihi Muhammad, dekat bilik ke, carilah dalam rumah, belakang rumah. Okey. Fa idza lam yajid fayabhasu fi rufqatihi. Bila tidak ada juga air dalam kereta, maka dia tanya kawan-kawan dia, rider sekali dengan dia, ataupun naik kombo sekali dengan dia, tu konvoi. Faham tak? Okey. Kalau tak ada juga, summal bahsu fi hadil ghaus. Kemudian dia kena cari air pada hadil ghaus, iaitu hadil ghaus ni lebih kurang 150 meter, depan, belakang, kiri, kanan. Bila wajib cari fi hadil ghaus? Yajibu idza lam yatayaqqan al-fuqda bi an tayaqqana al-ma' aw tawahhama. Wajib cari air dalam kadar 150 meter depan, kiri dan kanan, begitu juga belakang. Tak, kalau tak yakin tiada air. Bila tidak yakin tiada air, sekira-kira dia yakin ada air, ataupun dia berat sangkaan ada air, ataupun dia syak ada air, ataupun dia waham ada air. Kesimpulannya, untuk hadul ghaus, seseorang tu wajib cari air kalau dia yakin ada air, ataupun dia zan, sangkaan kuat dia ada air, ataupun syak ataupun waham. Faham tak? Waham ni bawah 50 lah. Wajib dia cari air sekadar mana? Masafatuhu 300 dirak, 150 meteran takriba. Lebih kurang 150 meter depan, belakang, kiri, kanan. Dia keluarlah rumah, jengok sikit depan, takut ada paya-paya yang dia tak perasan ke. وقدره بعضهم بحيث لو استغاث أصحابه سمعوه نداءه وأغاثوه وبعضهم برمي سهم. Sebagai ulama mengkadarkan jarak hadul ghaus ialah sekira-kira kalau ada seorang tu menjerit nak minta tolong, woi, menjerit gitu, maka orang, kawan-kawan yang sibuk duduk main ke, duduk buat sesuatu lah, orang tu akan dengar. Sejauh mana? 150 meter lebih kurang lah. Lebih daripada itu mungkin tak dengar dah. Okay. Dan sebagian ulama yang lain mengqadarkan masafah jarak hadul ghaus ialah sekadar satu pemergian anak panah. Kita ambil 150 meter lah, mudah bahasa kita hari ni tak? Tu boleh. Jadi bila wajib cari air dalam hadul ghaus? Bila kita yakin ada air, ataupun zan ada air, ataupun syak ada air, ataupun waham ada air di keliling kita. Yakin ada air duduk depan, pergi cari. Dah 100 meter je, 150 meter. Benda susah sangat je. Keluar, tengok keliling. Cari dah tak jumpa. Cari dah tak jumpa, maka kita berpindah kepada marhalah yang ketiga. Summal bahsu fi hadil qurb. Kemudian dia mencari air pada had yang dekat. Had yang dekat ialah lebih kurang masafahnya 9,000 hasta, iaitu 1.5 mil. Dalam bahasa hari ini disebut 4.5 kilometer. 4.5 kilometer. Takriban. Boleh? Kadar tu. Sebagai ulama mentakdirkan berjalan kaki selama 45 minit. Sahwa illa rubak, mana semua 45 minit boleh
pergi sejauh mana, dalam 5 km, 4.5 km, begitulah. Jadi wajib kita cari air fil hadil qurb kalau kita yakin ada air. Itu je syaratnya. Itu je dia punya keadaan dia. Kalau yakin ada air. Saya duduk di Balok. Mana? Kat Mahat ni tak ada air. Contohlah laut tak ada lah. Kalau main dengan laut ni memang semua ada air. Contoh laut tak ada sebelah ni. Tadi dalam kawasan Mahat ni cari tak ada. Kat sekolah tak ada. Tapi kat masjid ada. Adakah saya boleh tayamum? Masjid dengan rumah saya buat sekilo. Lebih kurang. Tak boleh tayamum. Mereka pergi ambil wuduk masjid tu. Mandi wajib. Kena mandi di masjid. Masjid ni tak ada. Masjid Cengal Lempong. Masjid Cengal Lempong dengan jarak rumah saya mungkin 2 kilo. Wajib pergi cari. Bila tu? Bila yakin ada air. Jadi kita duduk kawasan kita. Rumah tak ada air. 150 meter depan, belakang, kiri, kanan tak ada air. Tapi dalam jarak 4.5 kilometer ke bawah. Kalau kita yakin ada air kawasan tu, kita kena pergi. Contoh yakin 4 kilometer daripada tempat kita ni ada air terjun. Nah, kena pergi lah. Kena pergi. Ambil air ni. Sana buruk di sana, semayang di sana. Semayang ikut mula. Semayang mana pun. Nak ambil air bawa balik rumah pun boleh. Cumanya kena pergi. Tengok dulu. Pergi ambil air. Pergi buruk sana. Okey, kemudian summal bahsu fi hadil bu'di. Level yang keempat ialah mencari air pada had yang jauh. Yang ini tidak wajib cari air sekalipun yakin. Apa dia had yang jauh? Iaitu lebih daripada kadar 4.5. La yajibu talabul ma' fihi wa in tayaqqanahu masafatu ma zada ala hadil qurb. Jadi tak wajib cari air sekalipun yakin. Contoh saya duduk sini. Dimaklumkan tidak ada air kawasan ini. Dalam kawasan 5 km daripada jarak saya pun tidak ada air. Faham tu? Lepas tu ada air mana? Nuh, Mak Tafih, Negeri Pahang. Ataupun ada air di Masjid Negeri, Masjid Negeri Pahang, Kuantan. Jarak dia dengan saya tak lebih kurang dalam 20 kilo. Tak? Kita sebut tak wajib pergi cari. Malah tak wajib pergi kat sana. Malah kita terus boleh berwuduk. Allah Subhanahu Muhammad, tak wajib kita pergi berwuduk di masjid negeri lah. Malah kita boleh terus bertayamum di tempat kita. Faham tu? Okay, bila selesai empat marhalah ni, barulah kita sebut tak ada air, barulah kita boleh bertayamum. Kemudian yang terakhir ialah syurutu wujubi talabil ma' wal bahsi anhu. Syarat-syarat wajib cari air. Baca idza kana fi hadil ghaus. Kalau kita nak cari air dalam sekitar hadil ghaus, mana 150 meter depan rumah kita, ke kanan, ke kiri dan belakang rumah, maka ketika itu kita sebut ada dua perincian. Fa yushtaratu idza tawahhama al-ma' fi. Yang pertama, kalau kita waham, rasa-rasa syak ada air bahagian depan, belakang, kiri atau kanan. Kalau sekadar rasa-rasa, tak yakin ada air, maka wajib cari air kalau kita rasa aman ke atas perkara-perkara ini, iaitu al-amnu ala nafs, aman ke atas jiwa, ruh, wal-a'dha, ke atas anggota badan, wal-mal, harta kita, wal-ikhtisasat al-muhtaramah. Ikhtisasat al-muhtaramah ni harta jugalah, bahasa Melayu je. Tapi bahasa fiqahnya tak sebut harta. Sebab ianya najis. Najis ni bukan harta. Tapi kita lebih layak untuk menggunakan benda tu. Sebab ia di bawah penjagaan kita. Macam anjing yang terpelajar kalbil mu'allam. Wa khurujil waqt. Seterusnya keluar waktu. Jadi semula. Kalau kita nak cari air dalam hadul gaus. 150 meter depan, belakang, kiri, kanan. Maka wajib cari air. Maka kalau kita sekadar waham, rasa-rasa ada air, ketika itu wajib kita cari air kalau aman ke atas perkara-perkara yang saya sebut tadi. Pertama, aman ke atas jiwa. Kalau kita bimbang, keluar-keluar ni kena bunuh dengan Daesh. Contoh, kat luar tu ada 2-3 orang pembunuh. Tak wajib keluar rumah lah, duduk dalam rumah, bertayamum je lah. Ataupun kalau keluar menyebabkan kena kerat tangan, anggota badan, ataupun duit dicuri, ataupun ikhtisasat kita tadi. Kalau aku keluar sikit lagi, anjing yang ada kat rumah ni, asalnya anjing jaga kebun sebagai contoh, anjing tu akan dicuri.
Haji Mu'allam, tempat haji yang kita buat memburu. Waktu tu tak wajib kita cari air. Malah kita boleh terus tayamum dan jaga anjing tu daripada dibunuh ataupun dicuri. Dan juga mesti aman daripada keluar waktu. Ha, contohlah, kita tertidur, lepas tu bangun-bangun tu dah nak akhir waktu, dah nak habis dah waktu zuhur. Kalau kita pergi keluar juga cari air depan, belakang, kiri, kanan ni, tak. Ha, maka ketika itu, apa nama, menyebabkan keluar waktu. Menyebabkan keluar waktu. Okey, ketika itu tak perlu kita pergi cari. Tak, malah kita terus boleh bertayamum. Betul? Sebab syarat nak wajib pergi cari tu, kalau sangka ada air, mesti selamat waktu. Kalau menyebabkan keluar waktu, kamu pergi cari-cari, menyebabkan orang dah azan, so, zuhur, awak terpaksa semayang di luar waktu, itu tak perlu. Terus semayang dalam waktu, dan tak perlu cari air. Faham betul? Sebelum saya lupa, saya sebut dulu. Cari air empat ni kalau kita kalau kita tak yakin tak ada lah. Kalau kita diberitahu memang tidak ada air, tak pergi cari, tak ada air. Ha, itu kerja kurang cerdik kita pergi keluar juga cari air tu. Ha, tak? Kalau pihak kerajaan ataupun pihak tempat kita ni, pihak berwajib di kawasan kita beritahu tak ada cari air, memang tak ada. Sungai kering apa semua contoh. Maka tak pergi cari lah walaupun depan rumah. Sebab apa? Sebab confirm tak ada. Ha. Sebab tu kita sebut tadi wajib cari air fi hadil ghaus tu kalau rasa. Maknanya ada dalam hati tu ada perasaan ada air tu masih wujud. Kalau yakin tak ada, tak cari dah. Tu boleh bertayamum. Yang kedua, wa amma idza tayaqqana al-ma' fihi fayushtaratu. Kalau kita yakin pula. Ha, tadi kita waham, syak, dhan pada hadil ghaus, maka kita kena cari air, wajib cari air kalau aman ke atas jiwa, anggota, harta, ikhtisasat muhtaramah dan keluar waktu, lima. Adapun kalau kita yakin ada air, maka disyaratkan aman ke atas perkara-perkara tadi juga. Tak, melainkan mana kena aman ke atas jiwa, roh, kena aman ke atas anggota. Dan tidak disyaratkan illal amna alal mal alladhi yajibu bazluhu li samanil ma. Tidak wajib aman selamat ke atas harta yang wajib kita keluarkan untuk beli air sebagai contoh. Jadi yakin ada air. Mana 100 meter daripada rumah kita. Air free dah orang kena bayar. Berapa harga? Harga standard lah. Jadi kalau kita mampu kita kewajib pergi beli. Jadi bila kita beli, bukankah duit tu tak selamat? Tak selamat tu mana hilang lah. Tadi milik kita, sekarang milik orang dah. Walaupun RM2-3. Yang tu kita sebut tak wajib aman. Tak wajib aman. Mana kalau terpaksa keluar duit sekalipun, kita keluarkan duit. Ataupun nak naik Grab, terpaksa keluar duit, bayar Grab. Lepas tu bayar air pula. Tak, maka ketika itu wajib juga kita keluarkan duit. Nah, kalau yakin ada air lah dalam sekitar 150 meter depan belakang kiri kanan daripada rumah kita. Wa'alal ikhtisasat. Begitu juga tidak wajib aman kat atas ikhtisasat. Maknanya kalau kita keluar pergi cari air, memang ada air ni 100 meter daripada rumah kita ni ada kolam. Menyebabkan anjing kita terbunuh, wajib pergi cari juga. Wa khurujil waqt juga tak wajib aman kat atas keluar waktu. Maknanya kalau kita pergi ambil air dalam 100 meter daripada rumah kita, menyebabkan waktu zuhur terkeluar. Akhir sekali kita sembahyang zuhur dalam waktu asar. Ya, sekalipun begitu pergi keluar cari air, pergi ambil air sebab yakin ada air ni. Dan sembahyang zuhur tu di luar waktu. Tak ada masalah. Nah. Selesai. Yang terakhir ialah wa idza kana fi hadil qurb. Wa idza kana fi haddi al-qurbi. Dia mudah mengajar online ni sebab kita tak tengok muka pendengar. Kalau dalam kelas kita tengok muka kawan tu, muka kenyok lah tu, tak faham ni. Kita boleh ulang balik tengok, belah sana tidur, belah depan ni duk main, faham tak? Jadi kita ulang, kita marah makan masa. Tapi online duk popa orang dengar, kau tak dengar, wallahu alam bisawab. Faham tak? Ala kulli hal, kalau tak faham tanyalah, kita jawab insyaAllah. Wa idza kana fi hadil qurbi fayushtaratu al-amnu ala an-nafs wal-a'dha' wal-mal wa ikhtisasat allati yahtajuha. Kalau dalam hadul qurb, maknanya kita sebut tadi, kalau hadul qurb 4.5 km dan ke bawah, tak, kita yakin ada air, maka wajib kita pergi cari.
Wajib kita cari tu pula dengan syarat. Apa syaratnya? Pertama, fayushtaratul amnu alal nafs. Mesti aman ke atas jiwa. Kalau pergi cari lepas 3 km berjalan kena bunuh, tak wajib gigilah. Contoh kawasan tu banyak sangat pembunuh dan sebagainya, tak, na'udzubillah, maka tak wajib dicari air, terus boleh tayamum. Nyawa tu lebih diutamakan. Wal a'dha, kena aman juga ke atas keselamatan tubuh badan. Wal mal, kena aman ke atas, selamat ke atas harta kita. Kalau kita pergi cari menyebabkan harta di rumah pula kena rompok, tak, bukan dia tak. Jadi tak perlu cari air, terus jaga rumah, jaga family kat rumah, tayamum kat rumah semayang. Waqtisasat allati yahtajuha, begitu ikhtisasat yang dia perlulah, macam anjing mu'allam tadi, baja, baja yang diperbuat daripada najis, tak, itu ikhtisasat. Wala yushtaratul amnu alal mal alladhi yajibu badluhu lisamanil ma', dan tidak disyaratkan selamat dan aman ke atas harta yang wajib dia keluarkan untuk nilai air. Macam tadilah, maknanya dalam 4 km ni nak pergi ke sana kena keluar modal sikit. Duit yang kita kena keluarkan tu keluarkan je lah. Kat sana nak beli air pula kena keluar duit lagi, RM3, RM4, RM10, keluarkan, tidak ada masalah. Yang tu tidak disyaratkan aman, mana wajib dicari juga walaupun terpaksa keluar duit. Wa ammal amnu ala khurujil waqti fayushtaratu in kana at-tayammum yughni 'anil qada' bi an tayammama fil mahallil ghalibi fihi faqdul ma'. Nah, yang terakhir saya sebut, adapun aman ke atas keluar waktu, maka padanya ada perincian. Pada hadul qurb, kita sebut wajib cari air bila bila yakin ada air. Dan mesti aman ke atas nyawa, anggota, harta. Dan tidak wajib aman ke atas Allahumma salli sayyidina Muhammad, duit yang yang dia perlu keluarkan untuk beli air dan untuk dapatkan air. Adapun waktu, maka padanya ada perincian. Apa perinciannya? Kalau dia bertayamum pada tempat yang sokmo-sokmo tak ada air. Kalau bertayamum di tempat yang sokmo-sokmo tidak ada air, contohnya padang pasir, nisbah pada setahun, padang pasir ni banyak ada air ke tak ada air? Banyak tak ada air lah. Jadi tempat tu sokmo tiada air. Tak. Bila dia bertayamum kat tempat yang sokmo tiada air, maka dia perlu qada tak sembahyang tu? Tak perlu. Semula, seseorang yang bertayamum di tempat yang sokmo tiada air, nisbah kepada setahun, contoh macam padang pasir, maka kalau dia solat, dia tak perlu qada balik solat tu. Boleh? Okey. Jadi kawan ni bertayamum di tempat yang sokmo tiada air, maka perlu qada solat, tak perlu qada solat. Ala kulli hal, disyaratkan mesti aman daripada keluar waktu. Disyaratkan mesti aman daripada keluar waktu. Maknanya gini, sekarang ni saya berada di padang pasir, tak, saya yakin ada air 4 km daripada tempat saya. Ada lembah contoh, lembah Al-Wadi ada air situ, yakin. Wajib tak saya pergi? Wajib pergi lah, sebab baru dalam kadar 4.4, baru dalam kadar 4 km. Wajib tu kalau saya boleh yakin waktu tak keluar. Maknanya sekarang ni waktu zuhur, saya pergi cari, saya sempat dapatkan air dan saya solat zuhur dalam waktu. Itu saya pergi cari, wajib pergi cari. Tapi kalau waktu tu dah dekat-dekat nak keluar, kalau aku pergi cari juga air, memang ada air ni 4 km, tapi nak pergi tu makan masa. Sampai-sampai tu dan wuduk, orang azan asar. Okay, ketika itu tak wajib saya pergi cari air. Sebab apa? Tidak aman daripada keluarnya waktu. Jadi kesimpulan dia, kalau tempat tu tempat yang sokmo-sokmo tiada air, sekira-kira kalau kita solat tak perlu qada, maka disyaratkan untuk cari air tu kita aman daripada keluarnya waktu. Dengan makna kalau kita pergi cari air menyebabkan terkeluar waktu zuhur dan akhir sekali, kita solat zuhur di dalam waktu asar, maka tak wajib dicari air, tayamum terus dan solat. Dan solat tu tak perlu qada lah, sebab dia berada pada tempat yang sokmo tak ada air. Okey, berbeza kalau dalam ta'liq tu disebut, fa idza tayammama fil mahalli alladhi yaghribu fihi wujudul ma' kal hadar fala yushtaratul amnu ala khurujil waqti fayatlubul ma' wa in kharajal waqt.
Kalau dia berada di tempat yang sok muadai ni, kita ni lah. Selangor, Selangor tempat sok muadai. Kelantan, sok muadai. Itu tempat yang sok muadai. Faham tak? Dia nisbah pada setahun. Tak? Tempat kita lagi lah. Dalam setahun tu ada 10-15 hari tak ada air tu pun kita bising. Masya Allah, tabarakallah. Ala kulli hal, nisbah pada setahun tu, air yang tak ada, hari yang tak ada lebih banyak, lebih sedikit daripada hari yang ada. Jadi kita berada di tempat yang sokmu ada air. Sokmu ada air. Maka ketika itu tidak disyaratkan aman daripada keluarnya waktu. Maknanya, saya duduk balok. Saya yakin ada air dalam jarak 4.1 km daripada tempat saya. Saya kena pergi cari, kena pergi ambil, walaupun menyebabkan waktu zuhur terkeluar. Boleh. Walaupun menyebabkan waktu zuhur terkeluar. Dan saya sembahyang zuhur luar waktu, tidak ada masalah. Faham tu? Selesai kat situ. Tak. Jadi insyaAllah pada sesi akan datang, insyaAllah petang ni kalau tidak ada aral, kita bacalah. Tak. Tu petang ni insyaAllah. Sebelum-sebelum asal lah insyaAllah. Boleh? Kalau tidak ada aral, saya iklan balik di Facebook insyaAllah. Kita akan sambung syurutut tayammum, syarat-syarat sah tayammum sab'atun, ada tu 7. Kemudian kita masuk fardu-fardu tayammum dan sunat-sunat tayammum. Ada sebarang soalan? Allahumma salli alaihi wasallam. Ada sebarang soalan? Tidak ada. Cukup sekadar itu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barakallahu fikum.